pencairan asid base. Ada tak dalam buku teks pencairan? Jumpa tak? Ada? Tak ada. Okey, buku Amal ni. Pencairan. Asid dan base. Untuk berapa bekas? Kepekatan. Okey, cuba awak baca sikit kepekatan tu tajuk dia. Bukan. Dia ada persamaan kepekatan. Okey, cuba baca sikit kepekatan bawah tajuk tu. Okey. Yang terlarut dalam seyumi di sebatu larutan. Semakin banyak zat terlarut, semakin tinggi kepekatan larutan itu. Okey, garis perkataan zat terlarut. Adalah kimia zat terlarut dipanggil. Rapo kita panggil melo. Nah, awak ambil sudu melo tu, larutkan dalam air kan? Zat terlarut lah tu. Lagi larutkan melo lagi ke apa lagi? Air ke apa lagi? Tak kena bekok kan? Oh, kita masuk terus larut. Susu. Nescafe, okey. Gula. Gage yang boleh lah. Minai gage. Jus, sirap. Tak semua simpan pejal. Kan? Sirap. Oren. Macam lah, asalkan larut lah. Kicap boleh. Fudu. Okey. Kalau cikgu nak larutkan batu boleh? Kalau garam berbejal nak larutkan boleh? Boleh. Cikgu nak larutkan pen boleh? Mana zat terlarut gabania ni? Taklah. Gendalah satu. Satu apa? Satu minggu pun. Larutkan dalam apa? Larutkan dalam sebab kita cakap dalam konteks asid dengan base. Asid dengan base ni kawai dia air je. Baru dia boleh bertindak balas. Kalau kawai dia dalam soalan nombor 4 tu. Uji kefahaman anda. Izzat tak mari lah gitu. Okay, uji kefahaman anda. Dia kata larutkan dalam 1-1-1 trikloroetana. Bukan air. Bukan air. Asid dengan base takkan larut dah dia. Takkan keluarkan H+. Dia kena larutkan dalam A. Ni pun tak mesra air ni. Letaklah setahun pun. Lepas setahun, kita kena buat karak lah kot. Sebab dia besi kan. Itu subjek lain. Pengoksidaan dan penurunan. Buat karak. Tapi mungkin ada pelarut. Hak bukan air. Hak kita letak ni, ialah larut. Kita tak kecek kes tu. Kita kecek benda hak dalam A. Dia kata apa semula, Naim? Okey, stop. Pause. Semakin banyak zat terlarut. Okey, awak faham zat terlarut kan? Okey, lagi semakin apa? Semakin banyak zat terlarut, semakin tinggi kepekatan larutan itu. Suka ambil. Duduk. Terima kasih. Suka minum milo. Tengah sudu secawek ke? Dua sudu secawek. Tak sudu secawek. Bankrupt mu awak. Memanglah lagi pekat, lagi best kan? Tak lagi manis lagi sah? Dah. Nak peraja ke lidah lah. Lidah ni kena jadi raja. Apa akibat kita peraja ke lidah? Darah tinggi, penyakit. Lagi penyakit apa? Manis suhu sekali dengan gula ya dek? Kalau garam? Peraja ke sedap. Darah tinggi dan sebagainya. Sekat tu je. Semakin tu, semakin banyak zat terlarut, semakin pekat tu je. Okey, dia tanya apa? Bagaimanakah anda menyukat jumlah zat terlarut dalam satu larutan? Kalau nak buat melo, kita suka dengan apa? Sudu. Sudu kita lah. Pernah buat botol susu kan adik tak?
aku duk. Tak ada adik. Ada adik baby. Anak dara baby lah. Ada adik baby. Tak ada adik baby. Ada adik baby. Ada adik baby. Tak apalah anak sendiri lah nanti dah. Sudu sawak melu. Dengan sudu budak-budak nak buat dada botol susu. Sama tak? Dah ingat. Ni mesti ada sukatan tatan. Tu cikgu perut lah dia. Kalau macam kena baca kan, dia kata 3 sudu. Jangan tok 5 sudu. Baby ni sensitif lah. Tak ada gula, tak ada apa. Dia okay. Akah baru lagi. Kena ikut sukatan lah. Jadi ditanya kita bagaimana, maksudnya dia mesti ada sukatan-sukatan tertentu. Boleh main campur je? Tak boleh sebab kita ada 7-1. Hari tu kita buat eksperimen tu tujuan kita apa? Kita campur asid dengan habis, Izzat. Tujuan kita apa? Kita campur asid dengan habis. Kalau kita buat eksperimen tujuan. Kita campur asid dengan asid padu tertentu. Bagus untuk menyeimbangkan asid tu. Mestilah kita guna accurate kan? Accurate apa? Tepat. Agulah sedap. Masa kalau tepat. Boleh campur gitu je. Okey. Kena ada nombor. Nombor tu tepat. Tapi amal saya tak suka nombor. Sebabnya. Suka emek tak? Lah ni dah. Ha, suka bagus. Okey. Kalau suka, kena buat sampai dapat 100. Itulah baru suka. Kalau suka, peh. Kena buat lagi, buat lagi, buat lagi. Siapa suka, siapa tak mandi, siapa tak tidur. Gitulah, macam awak suka kat orang lah. Esok nak kahwin ke. Kalau tak suka orang lah. Wah, tu beg bilik. Mari orang nak tengok ni. Orang dah bilik koci. Panjat kau tikat tu beg. Kalau puai lah. Kalau lelaki, kat beg naik bas. Gijau tak main-main. Nak paksa kah? Win, cerita lah cerita filem. Tu maksud dia suka. Kenapa cikgu highlight benda ni awal-awal? Sebab dalam tiga tempat, panjang sangat video ni ada orang kau nak tengok. Okey, baru 7:38. Sebab video YouTube ni tak boleh panjang. Orang stop selalu. Tak, dia kena bawah pada 10. 7:46. Okey, kita